Tak bisa ni. Dek lebih situ dek. Tiup berdeu. Tiup berdeu. Di sini, di sini, di sini. Ni mana lucu? Kita nak beli. Kita nak lembu. Nanya lembu tak tahu mana. Apa? Tahu kan dok. Kita ini lagi sini diisi kan, nak sini diisi. Kan lagi nyang sing di nyang ki pasir gak masalah nek nyelup lucu atulu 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 kelenan di sih. Nanti sama mana? Cepet cepet, kau kau diangkat tu, wes. Lo ya.